sisik ke. Hello guys, assalamualaikum. Welcome to Creative Fishing Channel. Okay, hari ni aku dekat Batu Bom. Sekian lama tak naik Batu Bom. Serius guys, rindu gila, rindu gila. Hari ni aku bersama, hari ni aku berlima lah, berlima sama kat aku. Tazam, Jin, Wan and Nick. Tak minta banyak lah, semoga dimurahkan rezeki. Ada strike, ada lauk. Hari ni aku main casting. So guys, inilah set baru aku, Daiwa Revros. Daiwa Revros LT 2500 XH. Mainline 7 trick 6 pound. Leader 10 pound. Leader 10 pound varnish. And rod aku pakai Queen Titan 6 kaki 3. Buoy dia 1 hingga 4 gram. And line dia 2 hingga 4 LB. Guys, kita try main ajing. Bukan anjing ya, ajing. Fish on. Baby kerapu. Hey, baby boron. Nak ambil gambar ya. Itu apa ni, mesin aku dah anjing ke? Dah je. Set baru aku dah ni. Ambil gambar. Okay, dah ambil gambar. Bye bye. Dia nak main micro lah. Hei, hey. Gambar lagi. Hahaha.
Besar kan? Ya, ya, ya. Kecil, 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 kecil. Datang straight padu. Datang straight padu. Aku jauh. MJ. MJ. Tak guys. Mantap. Saya tu. Wah.
Hati tahu. Good size, good size. Alhamdulillah. Ikan delah, delam. Delam, delam. Alhamdulillah guys. Thank you.
tak sentak. Hei, selipas, selipas. Dia punya tekan. Aduh. Boleh tak, boleh tak saya sini? Boleh, boleh, boleh. Balik. Kita ada 9 ke bang? Ke apa ni? Bukang kot. Misai, misai. Yeah. Saya seluk, saya seluk. Baru letak geng. 9 macam ni. Tak belukang. Sai. Uy uy uy, tanah tanah.
Lukang. Senangin dah ada. Jom. So guys, sekian saja trip kita pada hari ini. Alhamdulillah ada hasil. Ni dia geng, hasil kita hari ini. MJ, Taiwan, Senangin dan Delam. Delam ni aku ni. Aku dapat sengkul je geng. Lain adalah ni lauk-lauk. Selipa, bukang, campur-campur lah. Alhamdulillah. Okay guys, thank you for watching. Jangan lupa like, share dan subscribe. Kita jumpa video akan datang, insyaAllah. Assalamualaikum. Bye-bye.